jaminan kerajaan nak bertindak tegas saya nak tanya khusus berkenaan dengan IPR ni kiranya member states dengan izin uh, tidak bersetuju dengan ketegasan yang ditonjolkan oleh kerajaan Malaysia khusus dalam isu IPR apakah kerajaan Malaysia bersedia untuk meneruskan atau uh, tidak menandatangani TPPA itu Yang kedua, terima kasih ya, Indra Mokota uh, kita tak tak, kita tidak dipaksa kita masuki sebarang atas kendak kita tak ada siapa boleh maksa pendirian kita jadi kalau Malaysia tak setuju dengan patent ke IPR maka Malaysia boleh memilih untuk tidak menantang penjajah ini jadi itulah jamanan kita apapun kita akan tentukan uh, kedaulatan negara dan juga kepentingan negara akan ter sentiasa terpelihara. Kalau tak setuju maka tak jalan. Terima kasih Yang berhormat Dato' Ahmad Fauzi bin Zahari, setiawangsa. Tansi yang dipertua, soalan saya nombor tiga. Tansi yang dipertua, saya memohon izin untuk menjawab soalan ini, umat setiawangsa, berserta dengan soalan-soalan dibangkitkan -soalan oleh Alim Bohormat uh, Petaling Jaya Selatan pada 1 Julai, Sanakan 2 Julai, Bukit Mentajam 2 Julai, Bukit Bintang 3 Julai, Lipis 3 Julai, Syak Alam 3 Julai, Kubang Pasu 3 Julai, Ampang 8 Julai, Tebrau 7, 10 Julai, Sungai Petani 10 Julai, Keningau 10 Julai, Kulai 11 Julai, Marang 15 Julai, Keluang 16 Julai, Labis 17 Julai. Tangsi itu antara perkara-perkara yang dibangkitkan. Uh, yang pertama adakah kerajaan telah memutuskan untuk melaksanakan uh, GST? Uh, sebagaimana kita maklum, kerajaan sekarang sedang membuat kajian yang lebih mendalam menggunakan harga semasa uh, tahun 2003 untuk kita melihat impak sama ada kepada kerajaan uh, swasta sektor ekonomi dan juga kepada rakyat kajian yang kita laksanakan pada tahun 2009 iaitu berdasarkan harga semasa pada tahun itu uh, tidak lagi sesuai untuk kita membuat keputusan uh, pada masa ini jadi buat masa ini kerajaan belum membuat kata putus lagi mengenai pelaksanaan GST kita akan umumkan keputusan itu kelak isu kedua yang dibangkitkan adalah uh, kenapa kerajaan memberi perhatian kepada GST di mana kita maklum Tan Sri Indah dunia melalui proses evolusi dan bila kita masuk abad ke-21 uh, terutama di, di dekad kedua ini uh, perubahan begitu pantas bukan sahaja melibatkan Uh, teknologi, uh, multimedia, juga melibatkan kewangan dan pencukaian. Tentunya kerajaan-kerajaan negara-negara maukan kepada sistem uh, kutipan cukai yang terbaik dalam mengurus kewangan. Bila kita cakap mengurus kewangan, ia melibatkan hasil dan juga perbelanjaan. Peningkatan hasil akan memulihkan peningkatan perbelanjaan untuk kepentingan pertumbuhan ekonomi dan juga kesejahteraan uh, rakyat. Jadi sehingga ini ah uh, banyak 160 buah negara telah melaksanakan uh, GST. Uh, kalau kita lihat dari segi uh, keahlian dalam bangsa-bangsa bersatu ada 969 196 buah negara bermakna sebahagian besar daripada negara-negara uh, dunia yang telah melaksanakan uh, GST. Tapi saya juga ambil maklum bahawa ada setengah negara juga mengiktiraf negara lain Uh, lebih 200 negara sebenarnya tidak semata-mata kepada senarai yang disediakan senarai di bawah bangsa-bangsa uh, bersatu -bangsa isu yang dibangkitkan juga mengenai mekanisme bagi melindungi golongan berpendapatan rendah dan uh, seterusnya kita melihat kepada model uh, di mana kita it, uh, sekira ini dilaksanakan berdasarkan kajian uh, kita melihat kepada model untuk untuk mengadakan zero rate Uh, pengkadaran sifar pada GST kepada barang-barang yang, yang barangan -barang yang asas diperlukan oleh rakyat terutama pendapatan rendah. Uh, dalam konteks ini, uh, barang makanan iaitu beras, gula, tepung minyak, masak, garam, sayur-sayuran dan sebagainya, tenakan dan daging, ikan uh, crustaceans iaitu udang, ketam, ayam bekalan elektrik untuk 200 kilowatt bekalan air untuk 35 kubik meter perkhidmatan komunikasi, perkhidmatan kelab, persatuan dan juga exam supply exam supply ini bermaksud di peringkat uh, penjualan akhir, transaksi akhir tidak dikenakan GST tapi input GST itu masih dikenakan jadi dia adalah berkurangan daripada ratusan yang kita uh, tentukan ia melibatkan rail, bus, teksi, pengangkut air dan uh, rumah kediaman Karya keempat mengenai dengan program-program penerangan untuk makluman ahli yang berhormat. Program-program uh, penerangan telah dibuat uh, melibatkan pengguna, industri dan kerajaan uh, sehingga ini sebanyak 4,667 program telah diselaksanakan. Dan isu yang seterusnya dibangkitkan adalah mengenai kadar GST di mana saya nyatakan kita belum lagi buat keputusan jadi kita belum tetapkan kadar GST tersebut. Nanti yang dibutuhkan. Terima kasih uh, Menteri Kewangan. Saya dipahamkan tadi bahawa 160 negara telah pun menjalankan GSC ini. Saya juga dipahamkan uh, sehingga 2011 hanya tinggal 11 negara saja yang masih belum melakukan GSC dalam dunia ini. Kemungkinan uh, 2013 ini uh, Nombor kepada jumlah kepada negara itu berkurangan. Saya juga dipahamkan pada 2007. Telah ada keinginan kerajaan untuk melakukan GST ini Pada 2009 GST ini telah ditarik balik Di dalam parlimen ini kerana untuk penambahbaikan Sekiranya 160 negara telah melakukan Hanya 11 negara yang masih melak belum melakukan Ini menunjukkan ada yang benda yang elok Yang harus, apa ini, harus uh, kita lakukan Benda-benda yang elok dalam GST untuk diimplement Soalan saya ialah Kenapa pada 200, 2009 itu ianya ditarik adakah uh, kerajaan mempunyai timeline untuk di uh, implementkan juga akhir akhir uh, akhirnya kepada rakyat sekiranya ia ini dilakukan ia mestilah mengambil kira bahawa ia ini dilakukan dengan penuh perancangan teratur tersusun supaya ia bukan menjadi kepada bebanan rakyat terima kasih dan seterusnya uh, sebagaimana yang mohamad nyatakan sebanyak 190 buah negara telah melaksanakan dan saya tadi menggunakan uh, senarai negara-negara di bangsa bersatu sebanyak 196. Jika kita ambil itu sebagai asasnya, bermakna ada 36 uh, lagi negara yang yang uh, sedang dalam proses untuk melaksanakannya. Malah Amerika Syarikat pada peringkat awal uh, tidak melaksanakan kerana sistem mereka syarikat berbeza dengan negara lain. Di mana uh, cukai uh, cukai jualan Uh, adalah di bawah kuasa negeri Dan ada negeri yang tidak melaksanakan Tetapi kita tahu sekarang Amerika Syarikat juga telah, sedang melihat Pada proses untuk pelaksanaan tersebut Pada tahun 2008 kita telah buat Pembentangan bagi uh, bacaan kali pertama Tapi kita tarik balik Oleh kerana kita kita telah berbincang dengan Berbagai pihak dan pihak-pihak Yang terlibat itu menyatakan Adalah lebih baik uh, kita memberi fokus Kepada pembaikan uh, Sistem GST terutama Dalam konteks kita nak memastikan tidak berlaku bebanan kepada rakyat. Jadi kajian ini yang sedang kita laksanakan selain daripada zero rated yang yang saya nyatakan tadi the SM uh, supply yang saya nyatakan kita juga melihat pada kaedah-kaedah lain uh, dari segi konteks pelaksanaan. Kita tengok dari segi harga uh, kenaikan harga berdasarkan harga semasa dan kita juga melihat uh, dalam konteks apakah pertambahan uh, cukai apabila kita tukar daripada sales and service tax. Sekarang kita kita menggunakan edah sales and service tax kepada GST. Mana bukan cukai yang baru yang kita laksanakan sebagai mana sebagian besar daripada negara-negara dunia. insya <coughs> Terima kasih dan Betul, soalan tambahan saya uh, kita lihat negara kita masih lagi belum mencapai status negara berpendapatan tinggi dan peningkatan cukai tanpa dalam uh, negara kita dalam status pendapatan tinggi akan terus membebankan rakyat soalan saya apa kehasil kajian yang telah dibuat oleh kerajaan terhadap kemampuan ekonomi dan kemampuan rakyat mampu untuk berdepan dengan uh, program GST yang akan dilaksanakan dan apakah pelaksanaan GST ini tidak akan menyebabkan kenaikan uh, barang yang akan membebankan pengguna terutama yang berpendapatan rendah dan akan meningkatkan inflasi akan memberi kesan yang sangat besar kepada negara terima kasih Tuan Siti Petua seperti yang saya nyatakan tadi, kita bukannya memperkenalkan uh, cukai yang baru, iaitu GST uh, tidak macam Singapura memperkenalkan GST satu yang baru tetapi jika kita perkenalkan bermakna kita akan menggantikan daripada uh, sales and service tax uh, cukai jualan dan cukai perkhidmatan. Cukai jualan sekarang ni antara 5 hingga 10%, cukai perkhidmatan adalah 6%. Berkenaan dengan uh, impak uh, kepada rakyat mana yang Muhammad nyatakan. Sebenarnya dalam konteks pelaksanaan GST ni Mari kita lihat uh, Tansi Dutua bagi negara-negara yang pendapatan per kapita bawah daripada 1000 US dollars 28 negara telah laksanakan lower middle income antara 1000 hingga 4000 41 buah negara apa middle income 39 uh, buah negara apa middle income tu adalah antara 4000 hingga 14000 uh, US dollars itu termasuk negara kita kemudian high income lebih le, lebih daripada 12000 US dollars 42 lebih daripada 14000 US dollars 42 buah negara. Dan kita telah membuat kajian uh, dalam konteks pelaksanaan negara-negara tersebut ni. Uh, mereka mendapat impak yang yang begitu tinggi. Malah dari segi beberapa negara yang kita buat kajian termasuk Australia, uh, Canada, dari segi kenaikan harga, uh, harga tu naik sikit kemudian dia menurun. Jadi dalam konteks negara kita kerana kita uh, meletakkan kepentingan kepada menjaga uh, kepentingan rakyat. Jadi kita sedang membuat kajian yang lebih mendalam. Seperti mana saya katakan, ada dua impak yang kita lihat dari segi bebanan bayaran cukai oleh uh, oleh golongan rakyat uh, berbanding antara sales and service tax dengan GST pertambahan berapa banyak pertambahan jika berlaku dan kedua dari segi dari segi harga semasa sekiranya dilaksanakan dan apakah kaedah yang akan dilaksanakan oleh kerajaan untuk membantu sekiranya dapat pertambahan tersebut dia kaedah-kaedah ini sedang kita kaji Sila. Terima kasih tuan tuan Tiusa, tuan tuan Menteri. Sebenarnya ramai yang tidak faham tentang GST ni. Cukai ini adalah satu perkara yang cukup sensitif. Cukai ini adalah satu perkara yang sensitif. Dalam masa yang sama, kerajaan mahu mendirikan ekonomi yang mapan. Sebenarnya banyak yang tidak dapat, dapat maklum bahawa sebenarnya GST ini tidaklah membebankan bahkan dia boleh menggantikan cukai jualan dan juga cukai perkhidmatan. Dan juga jamaah yang tidak dapat maklum bahawa pada masa kini kita sedang membayar cukai walaupun ia tidak dipamerkan dalam resit-resit pembayaran. Masih juga ramai yang tidak mengetahui bahawa GST juga bakal menghapuskan cukai berganda yang menjadikan harga barangan yang lebih tinggi. Walaupun pihak kementerian telah menyatakan banyak makluman yang telah diberikan kepada rakyat dan juga engagement yang telah dibuat oleh kepada stakeholders, tetapi masih lagi rakyat tidak dapat memahami dan juga salah faham tentang konsep GST yang sebenarnya boleh memberikan faedah dan manfaat kepada semua. Jadi soalan saya, Tuan yang Dipertua, Sekat manakah GST ni boleh menambah hasil negara tanpa kita membebankan kepada rakyat dan juga langkah-langkah tertentu yang patut kita buat bagi melindungi golongan-golongan yang berpendapatan rendah. Kedua nya, apakah sebenarnya langkah kerajaan yang akan dibuat untuk memastikan supaya makluman ataupun penerangan yang cukup jelas yang mudah kepada semua rakyat supaya cukai ini tidak disalah artikan. Terima kasih. Tuan Seri Pertua, uh, yang Muhammad bertanya mengenai dengan pertambahan pendapatan yang akan diperolehi jika kita melaksanakan GST. Kita membuat beberapa simulasi, uh, kita ambil 5% uh, kadarnya. Kalau kita ambil 5% dan kita buat andaian bahawa kita laksanakan pada tahun 2015, uh, itu andaian. Eh? Uh, sales and service tax yang akan kita kutip yang Muhammad kata dia tidak tahu kita telah membayar sales service tax yang kita akan kutip pada tahun 2015 adalah sebanyak 20 bilion jikalau kita kenakan GST 5% kita akan dapat kutip 26 bilion mana pertambahan 6 bilion uh, dan pada tahun kedua akan ada pertambahan uh, 7 bilion itu kalau berdasarkan kepada uh, 5% yang Muhammad menyatakan tentang uh, penjelasan kepada rakyat Uh, itu kita akur. Uh, bermakna kita kena membuat promosi yang lebih banyak supaya rakyat akan memahami uh, tentang GST ini. Kerana banyak isu yang negatif itu sebenarnya datang daripada persepsi Tansir itu. Yang berhormat Dr. Muhammad Khairuddin bin Ahmad Razali, Kuala Nerus. Tuan-tuan, soalan saya nombor empat. Tuan dan Pertua, izinkan saya menjawab soalan ini bersekali dengan soalan yang dibangkitkan oleh Aliam Berhormat Seremban, Labis, Seputih dan Kulim Bandar Baru bertarikh 8, 10 dan 11 Julai 2013 yang berkaitan dengan isu harga rumah. Untuk maklumat Aliam Berhormat, kerajaan sememangnya tidak mengawal harga rumah secara mikro, memandangkan ianya ditentukan sendiri oleh faktor pasaran ataupun market forces dengan izin berkonsepkan pasaran bebas ataupun free market dengan izin ini bagi menggalakkan lagi pertumbuhan industri perumahan di Malaysia kenaikan harga rumah secara umumnya meluas trend ini lebih ketara di lokasi seperti di Kuala Lumpur Selangor dan Pulau Pinang serta Sabah dan Sarawak seperti harta tanah bertingkat tinggi dan harta tanah sesebuah pada masa ini, kerajaan hanya mengawal harga rumah kos rendah, RKR, RKR iaitu tidak melebihi RM42,000 di Semenanjung, Malaysia dan tidak melebihi RM50,400 di Sabah dan Sarawak. Langkah-langkah yang telah diambil bagi menstabilkan harga rumah adalah Cukai Keuntungan Harta Tanah, CKHT, Nisbah Pembiayaan Perumahan ataupun Margin of Finance atau Loan to Value dengan izin Tuan Yang Dipertua, dan juga garis panduan Bank Negara Malaysia bagi mengenakan syarat yang lebih ketat kepada para peminjam bagi menjamin kemampuan peminjam membayar balik pinjaman. Kerajaan mengambil inisiatif mengawal harga rumah dengan menambah bekalan rumah dalam pasaran di kawasan-kawasan strategik di bandar dan pinggiran bandar bagi membolehkan rakyat membeli pada harga rumah yang munasabah. Inisiatif yang diambil adalah pertamanya membina lebih banyak rumah di bawah program perumahan rumah ataupun PPR bagi golongan berpendapatan rendah. Yang keduanya program perumahan rakyat satu Malaysia ataupun Prima dan yang ketiga program rumah mesra rakyat satu Malaysia RMR1M di bawah syarikat perumahan negara berhad ataupun SPNB. Kerajaan-kerajaan negeri juga turut memainkan peranan dalam mengawal harga rumah dengan memastikan kuota kemajuan kuota pemajuan perumahan swasta untuk rumah kos rendah atau rumah mampu dipatuhi. Terima kasih Tuan Yang Ketua. Orang Ros. Masih yang dipotong. Persoalan berkaitan dengan perumahan kalau kita ambil pada kaedah Islam dia merupakan minat daruriyat antara kepulauan utama kehidupan seseorang. Dan hari ini kita lihat bagaimana berlaku peningkatan hutang isi rumah. Bahkan juga hutang yang melibatkan uh, consumer debt yang telah meningkat 76% berbanding daripada GDP pada hari ini. Uh, dan kalau satu kajian dibuat oleh uh, pensyarah UKM menunjukkan bahawa antara faktor peningkatan pada harga pasar rumah ialah faktor luaran. Satunya kos harga bahan binaan, yang kedua kos penggunaan bahan lestari, yang ketiga kos jentera. Persoalan saya ialah Uh, apa jaminan kerajaan supaya faktor-faktor luaran ini dapat dikawal semaksima yang boleh untuk kita kurangkan uh, tahap hutang tahap hutang rakyat isi rumah rakyat Indonesia. Terima kasih. Tuan Yang pertua <coughs> sebagaimana yang saya katakan tadi, kita tidak berhasrat untuk uh, membuat intervensi di dalam pasaran masyarakat, uh, pasaran uh, Uh, pasaran di negara kita kerana kita negara kita mengamalkan pasaran bebas. Uh, kita mempunyai cara lain yang uh, yang lebih efektif daripada menjaga atau, atau membuat intervensi secara langsung ke dalam pasaran. Antara lainnya ialah apa yang dikatakan yang saya katakan tadi ialah cukai. Cukai CHKT ataupun cukai uh, apa nama ni cukai keuntungan harta tanah atau RPGT Real Property Gain Tax sebagai satu cara untuk mengekang harga rumah. Pertamanya kita hanya uh, pada tahun 2013 kita telah naikkan RPGT daripada 10% kepada 15%. Untuk uh, pelupusan rumah kurang daripada 2 tahun, melebihi 2 hingga 5 tahun kita kekalkan pada 10%, tetapi ini memberikan satu uh, keyakinan kepada kepada rakyat bahawa sesiapa yang membeli rumah untuk tujuan spekulasi Uh, mereka tidak akan dibenarkan atau mereka akan dikenakan cukai yang lebih tinggi jika mereka menjualnya pada pasaran secondary market uh, bagi menjamin harga ini lebih berpatutan. Saya faham apa yang Berhormat hendakkan iaitu satu intervensi daripada daripada kerajaan tetapi pada masa ini saya kira kita mempunyai uh, beberapa lagi instrumen yang lain di luar daripada menetapkan harga-harga bahan-bahan dan sebagainya itu walaupun itu adalah satu cadangan yang baik. Terima kasih. Wala kangsa Terima kasih. Tan Sri Yang Dipertua. Selain daripada kos pembangunan projek itu sendiri, elemen-elemen penting dalam yang menjejaskan kos rumah adalah kos tanah itu sendiri dan juga kos keuangan iaitu financial cost dengan izin. Jadi saya ingin bertanya adakah pihak kerajaan ataupun agensi-agensi pemaju bagi pihak kerajaan bercadang untuk mencari kaedah-kaedah pendekatan seperti mencari cost free land ataupun interest free financing supaya harga rumah tidak melambung dan juga rakyat ataupun khususnya penduduk dalam bandar mampu membeli rumah di kawasan bandar. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Tuan yang dipertua, itu cadangan yang baik kita akan pertimbangkan. Tetapi seperti mana yang saya katakan tadi, kos yang saya setuju dengan Yang Berhormat Kuala Kangsa, kos yang paling besar antara lainnya ialah tanah dan tanah ini uh, tanah kos tanah adalah melambung sebab itu untuk program-program uh, rumah uh, program PPR program perumahan rakyat kita minta supaya kerajaan negeri uh, memberikan kita tanah bukannya daripada pihak swasta tetapi kerajaan negeri dan bukan saja tanah yang uh, kerajaan negeri tetapi juga lokasi yang sesuai uh, kita mempunyai masalah apabila ada kerajaan-kerajaan negeri yang memberikan tanah untuk membuat uh, perumahan murah ini diletakkan di jauh di pinggiran bandar di tepi hutan di tepi sungai, di tempat pelupusan sampah saya kira ini harus dihentikan dan uh, walaupun mungkin di tempat di bandar ini, uh, saya kira uh, adalah lokasi yang baik dan mempunyai nilai yang lebih, kerajaan-kerajaan negeri kerana soal tanah adalah kerajaan negeri maka kerajaan negeri mestilah mengambil uh, inisiatif untuk Uh, uh, berkorban sedikit dan memberikan tanah-tanah yang lebih baik kepada masyarakat yang kurang kemampuan supaya mereka boleh mendapat rumah di kawasan-kawasan bandar. Tapi cadangan yang beromanah uh, amat baik dan saya akan uh, pertimbangkan. Terima kasih, Sri. Seperti. Terima kasih, Tan Sri. Betul. Yang, uh, yang bermak Menteri, uh, salah satu sungutan daripada pada pihak pemaju ialah. Uh, yang uh, kadar uh, penilaian tanah yang dikenakan oleh Jabatan Penilaian saya tahu mungkin ini bukan di, agensi di bawah kementerian yang berhormat lah. uh, tapi ini berkaitan uh, selalunya ia dah terlalu tinggi sehingga mereka terpaksa bayar premium yang agak tinggi kepada uh, pihak kerajaan dan selalunya kami juga mentapati bahawa agensi uh, Jabatan Penilaian Kerajaan itu kadang-kadang dia malah lebih tinggi daripada uh, agensi uh, swasta jadi saya rasa ini adalah salah satu uh, sebab di mana harga tanah selalu kita menetapati sangat tinggi khususnya di kawasan uh, Lembah Kelang dan saya rasa juga yang berhormat sebenarnya kementerian juga boleh menubuhkan satu jawatan kuasa untuk mengkaji uh, macam mana kita selain daripada mengamalkan uh, RPGT ini uh, dengan cara manakah yang kita juga boleh uh, menambah uh, lebih banyak lagi uh, rumah mampu milik khususnya di kawasan Lembah Kelang macam di kawasan Kuala Lumpur sekarang ramai penduduk datang mengadu Dan uh, mereka mahu uh, uh, Minta kerajaan, minta TBKL Bagi mereka uh, rumah Bagi mereka, malah sewa pun boleh Tapi TBKL sudah tidak buat Jabatan Perumahan Negara sudah tidak buat lagi Jadi di kawasan Panda ramai orang Luar bandar datang uh, duduk Di uh, Kuala Lumpur, tapi mereka Tak cukup rumah, jadi saya ingin minta uh, Muhammad ambil uh, perhatian tentang ini Terima kasih Tansi yang dipertua Terima kasih yang berhormat Pertamanya ialah Jabatan Penilaian memang betul Bukan di bawah uh, uh, apa namanya, uh, Bidang kuasa uh, Kementerian saya Tan Sri uh, Cuma yang saya ingin katakan di sini ialah uh, Penilaian yang dibuat oleh kerajaan Adalah berpandukan kepada pasaran Saya kira yang berhormat harus faham bahawa uh, Dari segi penilaian yang Selalunya Jabatan Penilaian ini harganya memang Memang rendah daripada uh, Penilaian yang dibuat oleh swasta uh, Ini selalunya Tetapi Uh, saya kira yang berhormat selaku pernah menjadi Esko senior uh, yang kanan di negeri Selangor uh, Kita harus mempertahankan uh, rakyat dahulu Kalau tanah uh, kerajaan itu uh, kalau diminta dikurangkan Hanya kerana untuk kepentingan syarikat-syarikat uh, pemaju perumahan They are making a lot of money already yeah? Itu satu Yang kedua ialah tidak betul kalau yang berhormat katakan bahawa Jabatan uh, Perumahan Negara Tidak membina rumah di kawasan Lembah Kelang Uh, itu tidak betul. Kita banyak buat. Tetapi ini masalahnya yang berhormat. Kadang-kadang kita buat rumah, lokasinya kita buat uh, oleh kerana kekangan kos tadi, kita buat di pinggiran sedikit, pinggiran bandar. Tetapi orang yang mahukan rumah ini, mahukan supaya rumah ini dibuat betul-betul di bandar, berdekatan dengan segala kelengkapan. Uh, uh, kehidupan, sekolah uh, uh, apa nama ni, dekat bandar pengangkutan awam, kita cuba yang terbaik dan kita dapati di kawasan-kawasan tertentu contohnya, di Bukit Jalil kalau saya tidak silap, ya? kita ada perumahan 3,000 lebih lagi perumahan rumah murah tidak dapat dihuni kerana tidak ada orang yang mahu dan kita dalam proses Uh, mengisi rumah-rumah tersebut Jadi ini kekangan yang kita buat Tapi kita akan buat yang terbaik Tan Sri Dan saya ucapkan terima kasih kepada yang Yang berhormat seputih kerana uh, men, uh, apa nih, Membawa persoalan ini Terima kasih Yang berhormat Tan Sri Datuk Seri Panglima Joseph Fahirin Pitingan Kiningau. Tan Sri yang dipertua Soalan nombor lima Bismillahirrahmanirrahim Tansri yang dipertua Yang dikasihi Penubuhan Suarang Jaya Pendatang Asing di Sabah dan Pelantikan Pesuruh Jaya telah dibuat pada 21 September 2012 berdasarkan tauliah pelantikan yang telah diwatakan melalui PU uh, Kurungan B 300 Palang 2012. Pesuruh Jaya hendaklah menyiapkan sesatan dan mengemukakan Laporan kepada Yang di-Pertuan Agong pada masa 6 bulan daripada tarikh tauliah dikeluarkan. Seksyen 5 Akta Suruhanjaya Siasatan 1950 Akta 119 memberi kuasa kepada Yang di-Pertuan Agong untuk melanjutkan masa bagi pelaksanaan tauliah tersebut. Berdasarkan kepada peruntukan tersebut, Yang di-Pertuan Agong telah melanjutkan masa bagi pelaksanaan pelaksanaan tauliah tersebut sehingga 20 September 2013. Perlanjutan masa ini telah diwartakan melalui PU dan B 74 Palang 2013. Tujuan Akta Suruhanjaya Siasatan 1950 di Gubal adalah untuk memberi kuasa kepada Yang Dipertuan Agong untuk melantik Pusuruh Jaya. Pusuruh Jaya bagi menjalankan siasatan dan hasil siasatan tersebut telah dilaporkan kepada Yang Dipertuan Agong, eh, Agong. Menurut Perenggan 3 Korongan 1 Korongan B Akta Suruhanjaya Siasatan 1950 juga, yang di Betuan agung boleh mengarahkan di mana dan bila laporan sesihatan itu akan diserahkan. Orang. Hmm? Terima kasih Tan Sri yang dipertua. Di antara terma rujukan, ha, tentunya saya ingin ha, mengucapkan tahniah kepada pihak kerajaan kerana telah dengan berani menubuhkan suruhanjaya asistan diraja mengenai datang tanpa izin di Sabah. Di antara termerujukan Arsia um, ini, khususnya nomor majukan nomor ialah uh, untuk menyiasat apakah pihak berkuasa telah uh, mengambil tindakan untuk mempertingkatkan lagi uh, kaedah uh, uh, pematuhan peraturan-peraturan uh, dalam pengeluaran kad-kad pengenalan. Uh, dalam hal ini Uh, Tansi yang di saya ingin uh, bertanya kepada pihak yang Bapak Menteri. Adakah yang Bapak Menteri uh, sedar bahawa dalam SOP (Standard Operating Procedure) pengeluaran kad-kad pengenalan adalah uh, sama untuk seluruh negara? Tapi uh, adakah Bapak Menteri sedar bahawa di negeri Sabah ada satu yang dikatakan unit khas untuk negeri Sabah? Dalam soal pengeluaran dan pengenalan, Yang memberi ketiga Ada tiga kategori P1, P2, P3 dan sebagainya uh, Saya ingin mohon penjelasan Daripada yang berhormat Apakah benar unit khas Sabah ini wujud Dan apakah benar uh, Apakah uh, Tiga kategori itu P1, P2, P3 Dan dalam hal ini uh, Tuan yang uh, Tan Sri yang dikutuak uh, Apakah uh, sepanjang p uh, perjalanan uh, RCI ini uh, telah diberikan cadangan-cadangan untuk peningkatan untuk uh, memperkesakan lagi uh, SOP pengeluaran kad pengenalan. Terima kasih uh, Tuan Seri Yang Di-Pertua uh, Terma 4 yang menyebut untuk menyiasat dengan lebih lanjut mengenai prosedur amalan standar, kaedah-kaedah dan juga peraturan-peraturan berhubung dengan pemberian kad pengenalan eh uh, iaitu atau kewangan negaraan kepada pendatang asing di Sabah dengan mengambil kira standard dan juga norma antarabangsa yang terpakai bagi Malaysia dan untuk menyyorkan apa-apa pindaan atau perubahan untuk mantap dan menambah baik prosedur amalan standard kaedah-kaedah dan juga peraturan-peraturan ini ialah skop terma suruhan uh, suruhan uh, suran suruhan, suruhan Jaya Diraja dan uh, kita akan uh, dapat laporan dalam bulan September nanti. Berhubung dengan apa yang berlaku di Sabah, saya akan jawab saya betul. Ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih Tuan Ibu betul, terima kasih eh uh, YB Menteri. Walaupun laporan lengkap belum diperolehi kerana ...di-extend uh, kepada September uh, 2013. Tapi dalam laporan Suruhanjaya Siasatan Diraja... Uh, ...kita dipahamkan sekurang-kurangnya 16,000 pendatang asing dari Filipina... Dan ...Indonesia telah diberi kad pengenalan... ...mengikut pengakuan bekas pengarah JPN Sabah. Uh, dan uh, dapat mengumpul dana lebih daripada 1 juta. Jadi, uh, persoalannya bekas pengarah JPN Sabah telah dikenakan tindakan ICA apakah tindakan terhadap bekas pemimpin negara yang mengarahkannya terima kasih ya yang berhormat uh, tuan yang dipertua semua sekali proceeding yang berlaku sekarang tu kita ada yang kita ada sesuatu yang perlu diambil tindakan kita ambil tindakan tetapi semua sekali proceeding itu ialah ini proceeding kita dengar tapi keputusan Suranjaya Suranjaya itu kita akan dengar dalam bulan September. Keputusan itu akan diserah pada agung itulah keputusan yang utama. Proceding kita tak boleh tak boleh ambil kira proceding itu sebagai keputusan. Ini banyak kekeh mahkamah yang berlaku sekarang itu ialah proceding. Kita tak boleh kira proceding mahkamah tu, itu, itu ialah keputusan. Macam kes pematang sebagai contoh. Proceding, bila mahkamah dah jatuh keputusan, itu keputusan mahkamah. Proceding kita tak boleh ambil kira. Ini adalah pandangan daripada pelbagai pihak dan Suruhanjaya itu akan memutuskan sama ada prosedur itu termasuk dalam uh, laporan siasatan nanti. Masih ada yang bermat sisi pertanyaan-pertanyaan bagi jawapan lisan berakhir dan ini sebagai ingatan kepada Alil yang bermat bagi Alil yang bermat yang berada di diwan ini pada parlamen ke-12 sedia maklum bahawa saya jarang-jarang memberi soalan-soalan tambahan tiga.